Allah lebih baik. Maka ada zikir yang maksud dipanggil zikir yang datang daripada Nabi yang kita baca lepas sembahyang. Jadi kalau kita tengah candak dak berzikir dah, tengah kerja gaul seming dak berzikir dah, tengah buku sik lemak dak berzikir dah, tengah pecah telur nak buat telur power pun dak berzikir dah, dah maka kita berzikirlah hok lepas sembahyang ni. Nah, kurang-kurang biar dia tek ni masih lain dak dak lepas maya pakai tembok bodoh gitu. Jadi kurang utung. Bila kurang utung nak mewah dak leh ha, dak gaji kecil. Nah, maka sebutlah apa saja lepas sembahyang semua zikir, sama ada zikir hak Rasulullah, zikir sahabat, zikir ulama, zikir tarekat, zikir tok guru kita reka atau kita reka diri atau kita boleh dalam mimpi molek belaka. Faham? Dah mana molek kali? Hak datang dalam hadis Nabi baca. Tak payah pandang. Faham? Apa hak Nabi baca terbaik, lakotkan alakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Bagi kamu nak tengok terbaik kalau nak ikut hak Rasulullah. Kalau hak dia semua terbaik. 5 star, 5 bintang. Kalau zikir hak Nabi baca terbaik 5 bintang. Kalau pakaian hak Nabi pakai 5 bintang. Kalau makanan hak Ibrahim dengan kita hak dia 5 bintang. Kerana dia terbaik pada alam ini. Tak ada orang boleh potong. Jangan main, neh. Jadi zikir-zikir lepas sembahyang banyak dalam kitab-kitab hadis. Neh. Di antaranya istighfar. Istighfar lepas salam adalah sunnah Nabi. Neh. Sebab tu istighfar ni kalau kita pergi mana-mana pun sembahyang ni mo'ah duduk belakang tu imam di Sarawak ke Sabah ke Filipina ke di India ke Mongolia ke, maka dia zikir ada istighfar. Kerana hak ni hak Rasulullah dipanggil azkar maksurah, zikir-zikir daripada Nabi sendiri baca. Nah, dengan ambil dalam kitab-kitab hadis. Neh. Nak tahu hak Nabi baca, hak biasanya tok-tok imam duk baca surah masjid. Hak tu hak Rasulullah. Astagfirullah, Allahumma antas salam, subhanallah 33 kali. Hak tu hak Rasulullah. Neh, ada orang tak ambuh hak lepas sembahyang tok imam baca komang, dia nak pelik sikit bunyi. Jadi dia ni bukan nak berzikir, dia nak kelebihan. Orang nak berzikir biar ada tambatan kita dengan Allah. Nah, kita kabur ha, lepas sembahyang istighfar 3 kali. Nah, Allahumma antas salam. Baca ayat kursi, subhanallah 33, takbir 33, Allah apa benda ni? Alhamdulillah 33. Dia kata tu hak sok modoh, hak pelik sikit ada. Bodoh. Orang kabur 5 bintang tau. Pasal apa? Dia anggap komang. Pasal tok-tok imam surah duk baca dah, dia kira komang. Bengong tu. Hak tok imam baca tu hak Rasulullah terbaik. Kita ada lah tok guru kita karang zikir. Boleh baca, boleh. Tapi jangan kata lebih pada hak orang baca surah tu. Hak tu hak Rasulullah. Ulama-ulama hipong. Nabi tak ada baca semua macam tok imam duk baca ni. Panjang. Daripada astagfirullah, Allahumma antas salam pula. La ilaha illallah pula 10 kali. Tak? Ya latif, ya kafi. Neh? Lepas tu fatihah pula, ayat kursi pula. Lepas tu ayat petikan daripada surah Baqarah pula. Amanah Rasul. Nah, yang panjang itu semua tu tak ada Nabi baca semua. Dengar molek. Mana-mana hadis pun tak ada. Tapi yang ada dalam hadis sepotong-sepotong. Ada hak Nabi baca amanah rasul, ada hak Nabi baca ayat kursi, ada hak Nabi baca astagfirullah. Jadi ulama dia ambil semua. Nah, hak Nabi baca malam ni, baca malam esok, baca hadis yang lain, jadi panjang. Jadi hak baca panjang tu semua hak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama ada daripada hadis sahih atau daripada hadis dhaif atau hadis hasan. Faham? Kalau orang ngajar dia kata hadis dhaif tak boleh beramal, tak buat zikir, kalau hadis zikir tu hadis dhaif, doa tu hadis dhaif tak boleh pakai, jangan pakai orang tu. Orang tu tak berapa cerdik. Faham? Tak cerdik ke mana? Pasal ulama kata boleh, dia kata tak boleh. Neh, hal ini banyak, eh, kalau zikir doa daripada hadis dhaif tak boleh amal. Nampak kita bodoh apa pun makan orang-orang dedok bahang dedok umeh bahang meh. Nah, padahal ulama kata boleh pakai. Yang tak bolehnya hadis dhaif buat berhujah. Nak laksana hukum wuduk nak pakai hadis dhaif tak boleh. Faham? Ni masalah sunat boleh. Neh, tapi ni banyak dah. Ustaz-ustaz baru ni
mari dengan ajaran baru, hadis doa, dia boleh baca doa, dia boleh buat zikir. Nah,